来跟我一起关注今天的新闻焦点。沙捞越与新加坡通过能源和商业举措加强合作。第21届大马参运会，沙捞越的奖牌得主将获得与马运会同等的奖励。沙捞越智慧城市发展需要整体方案。沙捞越政府注重儿童教育。感恩节促进其他宗教的理解。Salam Sarawak Maju Makmur， 欢迎收看9月11号星期三的 UCAS 华语新闻，我是卓颖莹。沙捞越和新加坡之间的合作关系将继续通过各种举措来加强，特别是在能源和商业机会的领域。沙捞越和新加坡之间的合作关系将继续通过各种举措来加强，特别是在能源和商业机会的领域。新加坡人力部长陈思龙医生表示，为了加强双方经济，新加坡政府已随时准备好扩大更成熟、更全面的合作关系。And looking forward, we are really looking forward at the opportunity to increase the collaborations, the synergistic relationships between Singapore and Sarawak. So whether it is in the form of renewable energy imports, we are also looking to see how we can increase the connectivity, including trade, and also to see what other business collaborations we can do as well. So it was a very, very good productive meeting.他今天在沙元首府拜会沙元首敦伯亨斯里 Dr. Wanju Naidi 后，接受记者访问时这么表示。他说，此次拜会也讨论了沙捞越与新加坡的合作方向，同时对敦伯亨斯里 Dr. Wanju Naidi 表示赞赏，因为沙元首是一位拥有丰富知识的领导人。陈思龙医生今天开始在沙捞越展开工作访问，并在下午时与沙捞越总理Dato Patinggi dan Sri Dr. Abang Johari 进行会面。接下来，在2024年第21届沙捞越大马禅运会 Para Sukma 比赛中获得奖牌的沙捞越运动员将获得跟马运会奖牌得主相同的奖励。沙妇女、儿童及社区和谐发展部长 Dato Sri Fatimah Abdullah 表示，沙总理 Dato Patinggi dan Sri Dr. Abang Johari 已经宣布金牌得主可获得15,000令吉，银牌得主将获得5,000令吉，及铜牌得主将获得3,000令吉的奖励。Dato Sri Fatima 强调，同样的奖励也将给予大马禅运会运动员，以确保他们获得与马运会奖牌得主同等的奖励。他是星期二在沙元首府礼节拜访沙元首敦伯亨斯里 Dr. Wanju Naidi 后，接受媒体访问时这么说。此行的目的便是邀请沙元首敦伯亨斯里 Dr. Wanju Naidi 及沙元首后 Dr. Buan Fauzia 出席2024年第21届沙捞越大马禅运会的开幕仪式。该活动已定于9月22日在古晋团结体育馆举行。第21届沙捞越大马禅运会将于9月22日至9月28日在古晋举行，涉及10个体育项目以及328个比赛项目。智慧城市发展的成功与否，乃需要沙捞越内阁政府机构和地方当局的密切合作。沙捞越副总理拿督阿玛沈贵神医生表示，这是需要从自上而下的角度来采取整体方法，以确保沙捞越人民能够完全享受智慧城市的设施，而不仅仅是集中在某个省份或县。他补充说，县之间的边界不再限制沙捞越人的行动，他们现在可以自由穿越沙各省份，并且在所有地区都可拥有房产。他指出，过去10年里，他们简化了地方当局的许多流程。他星期三在古晋举行的2024年智慧城市研讨会上致辞的时候这么说。也是沙捞越公共卫生、房屋及地方政府部长的拿督阿玛沈贵贤医生说，在实现智慧城市的过程中，需要每一个机构之间的密切合作，因为这举措是无法由个体完全落实的。他也提醒地方当局，不仅要关注各自的管辖范围的一切事务，还要为最终目标的成功给予鼎力的支持。
他解释，这次合作有望打造一个现代化、人性化的智慧城市，并提高服务提供商之间的信息流动效率。把焦点转向沙捞越政府非常重视沙内所有儿童的教育，并正致力于提高学生的积极性。沙捞越公务事业及通讯部长 Dato Sri Julaihi Narawi 表示，为18名学生提供总值8600令吉的优秀学生激励措施，将有助于提高学生们继续在学术上取得成功的动力。他说，来自苏瑶地区的马来西亚教育考试文凭、证书、学士和硕士研究生都获得的奖励，这也能让他们意识到他们的努力是获得支持的。他星期二在沙土地保管发展局大楼举行的颁发学业优良奖励金仪式上致辞时这么说。也是苏维尧立法议员的 Dato Sri Julaihi 感谢家长的支持与鼓励。他指出，资金援助管道也是一项提升苏维尧地区学校设施和基础设施的途径。为了配合2024年马来西亚日，沙捞越其他宗教事务单位将于9月14日在斯里阿曼民事中心举行其他宗教感恩日活动。沙捞越国际贸易、工业和投资部副部长 Dato Dr. Malcolm Musin 表示，此活动将为加强不同宗教团体之间的关系提供了宝贵的机会，同时为来自不同的宗教的信徒们提供了直接互动的平台，并分享经验。Jadi perbincangan dan pertemuan seperti ini dapat mengurangkan jurang yang wujud antara komuniti agama, menghapuskan stereotip yang sering menjadi halangan dalam perpaduan. Interaksi yang lebih mendalam ini memberi ruang kepada kepahaman, pemahaman yang lebih jelas mengenali amalan dan kepercayaan masing-masing. 他星期二在沙公关单位 UKAS 举办的 Joe Randall 访谈上这么说。 Dato Dr. Malcolm 也表示，届时将由沙捞越副总理 Dato Amar Douglas Uga 主持活动。与此同时，民众也受促踊跃参加在斯里阿曼举行的马来西亚日庆典活动。即将举行的活动包括于9月14日晚上在斯里阿曼河滨公园举行的爱马来西亚演唱会之团结一致 Segulai Sejalai， 以及9月16日在斯里阿曼体育中心的室内体育场举行的马来西亚日集会。沙捞越人民也受处携带辉煌条纹作为对国家尊重和热爱的象征。新闻最后，请来观看沙捞越总理2023年智慧城市的愿景的视频。感谢收看，欢迎浏览 UKAS 所有的社群媒体平台，同时也关注 UKAS 的官方网站 ukas.sarawak.gov.my 和订阅 UKAS YouTube， 以掌握更多的最新动态。 VC Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak。Sarawak sedang membangunkan Pelan Induk Bandar Pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan Induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan.Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Bhd Sains. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan pusat kawalan.Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau, GBI, antara yang menyelah termasuk Universiti Teknologi Sarawak, UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri.
Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali, serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi yang amat berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdurrahman Zohari Bintun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. VC Premier, Sarawak Maju 2030.